Mari ada tak solo. Kau bawa kan video kan? Betul cara mengkat awak tak kamera. Apa yang harusmu? Aku mira video so. Aku ibu nak kan? Aku mira video. Dia mana? Siapa lagi? Bola di gerion tay. Saka si gerion tayo siya. Apa kesanan? Thank you.
sab lang, sab. Ati ke wala mo pichao. Thank you.